saya terhadap satu masalah pesakit itu melalui laporan yang dikeluarkan dari POM. Jadi pastilah di mana kandungan jumlah dalam badan kita, di mana kerosakan-kerosakan saraf yang terdapat dalam badan kita, ya. Jadi dia akan di kerjaya sebagai seorang guru bukanlah semudah yang disangka. Lebih-lebih lagi apabila berkhidmat di sekolah yang muridnya mempunyai pelbagai sejarah hitam. Namun, tidak bagi Osman Markob, 59 tahun atau lebih mesra disapa Cikgu Osman apabila dia secara sukarela memilih untuk menjadi guru di sebuah sekolah yang menyimpan 1001 kisah ini. Cikgu Osman memulakan kerjaya sebagai seorang guru pada tahun 1989 di beberapa buah sekolah aliran perdana selama 19 tahun. Dia mengambil keputusan untuk memohon jawatan sebagai guru kader, iaitu guru Kementerian Pendidikan Malaysia KPM yang berkhidmat di bawah agensi luar daripada KPM seperti di penjara. Cikgu Osman seterusnya memulakan perkhidmatan di Sekolah Henry Geni, Teluk Mas, Melaka. Pengalaman selama 10 tahun sebagai guru disiplin dan minat membuatkannya memilih untuk berada di sini. Namun, guru subjek bahasa Melayu ini akui ada pelbagai cabaran sepanjang 15 tahun berkhidmat sebagai seorang pendidik di sebalik tirai besi. Ia merupakan satu cabaran kepada guru kerana mereka sebelum ini tidak pernah berhadapan dengan murid-murid yang seperti sekarang ini. Kalau di luar, guru-guru lebih berfokus kepada pengajaran di dalam kelas mengikut mata pelajaran masing-masing. Mereka lebih kepada penekanan menyampaikan kurikulum semata-mata, tetapi di sini bukan sahaja kurikulum tetapi kami juga perlu menyampaikan motivasi, pesanan, panduan kepada murid-murid ini. Murid-murid di sekolah ini adalah murid-murid yang pernah melakukan kesalahan jenayah termasuklah penagih dadah, di mana untuk mengajar murid-murid yang telah terdedah kepada najis dadah ini, ia bukan satu perkara yang mudah kerana sebahagian daripada murid-murid ini telah mengalami gangguan dari segi memori dan juga dari segi mental mereka. Kalau manusia menggunakan tangan, kalau kita ikat skru, kadang-kala skru yang kita ikat itu terlalu ketat. Ada kalangan murid kami yang cuba untuk mencederakan diri apabila mereka berhadapan dengan tekanan-tekanan yang mungkin tekanan itu datangnya daripada rakan-rakan mereka ataupun tekanan daripada keluarga yang sudah bertahun tidak datang menjenguk mereka. Ia merupakan satu tekanan yang boleh mengganggu emosi mereka. Tanggungjawab yang digalas oleh guru di sekolah ini sememangnya besar, terutama apabila terpaksa berdepan dengan murid-murid yang mempunyai pelbagai kekurangan. Setiap kali melangkah masuk ke sekolah, Cikgu Osman perlu sentiasa bersedia dengan segala kemungkinan. Sebenarnya guru-guru yang mengajar di sekolah ini sudah bersedia dari aspek fizikal dan mental, khususnya dalam mengendalikan murid-murid yang dianggap sebagai berkeperluan khas. Walaupun mereka sebenarnya bukanlah cacat dari aspek mental dan fizikal, tetapi mereka mempunyai kekurangan-kekurangan. Dalam pertamanya ialah mereka kekurangan kasih sayang. Yang keduanya ialah mereka kurang perhatian. Yang ketiganya mereka pernah keciciran dalam pendidikan, yang mana guru-guru telah dilatih untuk berhadapan dengan murid-murid ini dan membantu murid-murid ini menyelesaikan masalah-masalah emosi mereka. Jadi dalam penyesuaian guru dan murid, guru perlu mengikut rentak murid. Apa yang diperlukan oleh murid, kita kena sediakan. Ya, contohnya, kita sedar murid-murid ini tidak mendapat perhatian dan kasih sayang daripada kedua ibu dan bapa mereka. Jadi guru-guru akan menjadi
sama ada menjadi ibu dan ayah kepada murid-murid ataupun menjadi abang dan kakak kepada murid-murid, supaya mereka dapat menjalani kehidupan di dalam sekolah handing ini dengan lebih tenang dan selesa. Setiap insan yang bergelaguru pasti mempunyai harapan yang besar terhadap anak didik mereka. Begitu juga bagi guru-guru sekolah di sebalik kurungan. 1001 harapan dipertaruhkan buat anak didik mereka. Kami guru-guru berasa sangat bangga dengan murid-murid yang telah bebas, kerana mereka tidak lupa kepada jasa-jasa guru yang pernah mendidik mereka sehingga mereka berjaya. Sama ada mereka berjaya dalam kerjaya dan maupun dalam kehidupan. Sebahagiannya datang mencari guru, sebahagiannya menghubungi guru melalui media sosial, sebahagiannya juga memberikan penghargaan-penghargaan kepada guru dalam pelbagai bentuk. Setiap guru ada cabaran yang berbeza-beza. Walaupun ilmu yang dicurahkan hanya sekecil kuman mahupun seluas lautan, hargailah jasa mereka yang digelar guru. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.